Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid sentiasa sihat dan ceria. Saya Cikgu Mazlinda binti Ismail dari Sekolah Kebangsaan Sri Jeluk Kajang akan bersama-sama anda dalam sesi pembelajaran pada hari ini. Baiklah murid-murid, hari ini kita akan belajar tentang menyelesaikan masalah harian yang melibatkan mod, median, min dan julat di bawah tajuk pengurusan data. Cikgu berharap pada akhir sesi pembelajaran nanti, murid-murid dapat mengira mod, median, min dan julat bagi soalan penyelesaian masalah. Sebelum kita bermula, cikgu harap semua murid sudah bersedia dengan buku teks, buku catatan dan juga alat tulis. Baiklah, sekarang mari kita imbas maksud mod, median, min dan julat yang sudah dipelajari. Adakah murid-murid masih ingat apakah yang dimaksudkan dengan mod? Mod ialah data yang mempunyai kekerapan yang paling tinggi. Bermaksud, data yang paling banyak berulang. Mari kita lihat contoh mod. Cikgu ada sekumpulan data iaitu A, B, A, A, C, D, B dan E. Soalannya ialah, apakah mod bagi data ini? Biar cikgu terangkan dahulu. Bagi mengenal pasti mod, murid-murid perlu tahu berapa kali setiap data itu berulang. Di sini, A berulang sebanyak 3 kali. B berulang sebanyak 2 kali. Manakala C, D dan E masing-masing berulang hanya sekali. Daripada data itu, huruf apakah yang paling banyak berulang? Betul, huruf A yang paling banyak berulang. Oleh itu, mod bagi data ini ialah A kerana mempunyai kekerapan yang paling tinggi. Sekarang kita beralih kepada median. Murid-murid, apakah itu median? Ya, median ialah data yang berada di tengah-tengah bagi sekumpulan data yang disusun secara menaik atau menurun. Mari kita lihat contoh median. Ini ialah sekumpulan data yang tidak disusun. Untuk mencari median, murid-murid perlu mengikut langkah-langkah berikut. Langkah pertama, susun semua data secara menaik seperti ini. Langkah kedua, tentukan bilangan nilai data sama ada genap atau ganjil. Maksudnya, kira bilangan data yang ada. Di sini ada 10 bilangan data. Murid-murid, 10 ialah genap atau ganjil? Ya, betul. 10 ialah genap. Langkah ketiga, sekiranya bilangan data adalah ganjil, ambil nilai data di tengah-tengah sebagai median. Dan langkah terakhir, sekiranya bilangan nilai data adalah genap, ambil jumlah dua nilai data di tengah-tengah dan dibahagikan dengan dua untuk mendapatkan median. Daripada soalan itu, kita dah tentukan bahawa data ini ialah genap. Jadi, kita ambil dua nombor di tengah-tengah. Sebelah kiri ada empat nombor dan sebelah kanan juga ada empat nombor. Seterusnya, tambahkan iaitu 8
tambah 10 sama dengan 18 dan dibahagi dengan 2. Jadi median bagi data ini ialah 9. Cikgu harap murid-murid boleh faham. Sekarang kita lihat contoh lain bagi median. Bagaimanakah caranya untuk mencari median bagi data yang bilangannya adalah ganjil seperti ini? Langkahnya tetap sama. Okey, perhatikan. Langkah pertama, susun semua data secara menaik, iaitu daripada nombor paling kecil kepada nombor paling besar. Langkah kedua, tentukan bilangan nilai data sama ada genap atau ganjil. Bilangan bagi data ini ialah 9, iaitu ganjil. Langkah ketiga, sekiranya bilangan nilai data adalah ganjil, apakah yang perlu kita lakukan? Bagus! Ambil nilai data di tengah-tengah sebagai median. Di sini tiada pengiraan diperlukan kerana data adalah ganjil. Maka, median bagi data di atas ialah 29. Adakah murid-murid sudah jelas dengan apa yang telah dipelajari? Jika sudah, mari kita teruskan pembelajaran dengan mean. Mean ialah hasil yang diperolehi dengan membahagikan jumlah keseluruhan nilai dalam suatu set data dengan bilangan data. Mean juga dikenali sebagai purata. Contohnya, cikgu ada data berikut. Mari cikgu terangkan langkah-langkah bagi mencari mean. Langkah pertama, tambahkan semua nilai data. Jumlah nilai data yang diperolehi ialah 90. Langkah kedua, tentukan bilangan data. Murid-murid, berapakah bilangan data yang ada di sini? Betul. Bilangan data bagi soalan ini ialah 6. Langkah ketiga, apa yang murid-murid perlu buat ialah selesaikan. Jumlah nilai data dibahagikan dengan bilangan data, iaitu 90 bahagi 6. Murid-murid boleh mengira dalam bentuk lazim. Jadi jawapannya ialah 15. Baiklah murid-murid. Seterusnya kita beralih kepada julat. Apakah maksud julat? Bagus. Julat ialah beza antara nilai maksimum dan nilai minimum bagi suatu kumpulan data. Dengan kata lain, beza nilai tertinggi dengan nilai terendah. Mari kita lihat contoh data yang cikgu ada. Data ini tidak perlu disusun. Murid-murid, cuba kenal pasti. Apakah nilai maksimum dan nilai minimum bagi data tersebut? Ya, betul. Nilai maksimum ialah 24. Dan nilai minimum ialah 5. Jadi, murid-murid boleh mengira julat bagi data tersebut, iaitu 24 tolak 5. Jawapannya ialah 19. Cikgu yakin bahawa murid-murid sudah jelas dengan asas mod,
median, mean dan julat. Sekarang, mari kita lihat contoh soalan penyelesaian masalah. Sila baca soalan dengan teliti. Seramai 10 orang murid kelas 6 Budiman telah menyertai pertandingan kuis matematik peringkat sekolah. Dua orang murid mendapat 70 markah, 6 orang murid mendapat 80 markah, manakala 2 orang murid mendapat 90 markah. Hitung mod, median, min dan julat bagi data ini. Sebelum menyelesaikan soalan ini, murid-murid perlu membina jadual seperti berikut. Bagi menentukan mod, cuba murid-murid ingat kembali apakah maksud mod. Ya, mod ialah data yang mempunyai kekerapan paling tinggi. Di sini, murid-murid perlu lihat berapakah markah kuis yang mempunyai bilangan murid paling ramai. Betul, markah 80, iaitu seramai 6 orang. Ingat murid-murid, mod bagi soalan ini ialah markah, bukan bilangan murid. Jadi, mod ialah 80. Seterusnya, mari kita kira median. Langkah pertama, susun kekerapan markah kuis secara tertib menaik. Langkah kedua, kenal pasti adakah bilangan data ini genap atau ganjil? Ya, bilangan data ini ialah genap. Jadi murid-murid hendaklah menambah dua nombor di tengah dan dibahagikan dengan dua, iaitu 80 tambah 80 bahagi 2. Selesaikan. 160 bahagi 2. Jawapannya ialah 80. Maka median ialah 80. Seterusnya murid-murid, mari kita kira min bagi soalan tersebut. Murid-murid sudah pun tahu bahawa min ialah jumlah keseluruhan nilai data dibahagikan dengan bilangan data, iaitu 2·70 tambah 6·80 tambah 2·90 bahagi 2 tambah 6 tambah 2. Hasil darab ditambahkan, iaitu 140 tambah 480 tambah 180. Maka hasilnya 800 bahagi 10. Berapakah jawapannya? Betul, jawapannya ialah 80. Jadi min ialah 80. Bagaimanakah pula cara untuk kita mengira julat? Bolehkah murid-murid beritahu cikgu? Bagaimanakah cara untuk mengira julat? Wah, pandainya murid-murid cikgu. Betul. Julat ialah nilai maksimum tolak nilai minimum. Ingat murid-murid, nilai maksimum dan nilai minimum bagi soalan ini merujuk kepada markah kuis, bukan bilangan murid.
Jadi, nilai maksimum bagi data ini ialah 90. Manakala nilai minimum ialah 70. Beza yang diperolehi daripada 90 tolak 70 ialah 20. Maka julat ialah 20. Cikgu harap murid-murid dapat meneliti setiap langkah pengiraan bagi soalan yang telah dibincangkan sebentar tadi sebelum kita beralih kepada soalan kedua. Nampaknya murid-murid sudah semakin faham. Bagus. Tahniah. Bagi menambah kefahaman murid-murid, mari kita jawab soalan seterusnya. Kelab Doktor Muda Sekolah Kebangsaan Sri Jeluk menganjurkan pertandingan senam kreatif di peringkat sekolah. Pihak sekolah telah menerima sumbangan daripada ibu bapa untuk perbelanjaan pertandingan tersebut. Piktograf menunjukkan sumbangan yang diterima oleh pihak sekolah. Tentukan mod, median, min dan julat. Berdasarkan piktograf yang diberikan, bilangan simbol yang paling banyak mewakili mod. Murid-murid, wang kertas manakah yang mempunyai simbol paling banyak? Tepat sekali. Simbol paling banyak ialah pada wang RM10. Jadi, mod ialah RM10. Ingat murid-murid, simbol RM mesti ditulis dengan betul. Sekarang, cuba murid-murid kira median. Untuk mengira median, murid-murid perlu susun data tersebut secara menaik seperti berikut. Jumlah data yang ada ialah 14, iaitu genap. Jadi, murid-murid perlu tambah dua nombor di tengah-tengah dan dibahagikan dengan 2. RM10 tambah RM10 bahagi 2, iaitu RM20 bahagi 2. Berapakah hasil bahagi yang murid-murid dapat? Tepat sekali, RM10. Jadi, median ialah RM10. Sekarang, cuba murid-murid kira min. Murid-murid masih ingat bagaimanakah cara untuk mengira min? Ya, betul. Min ialah jumlah keseluruhan nilai data dibahagikan dengan bilangan data. Sekarang, gantikan dengan data yang diberikan. Perhatikan dan cuba selesaikan. Murid-murid boleh menggunakan bentuk lazim untuk mengira. Bagus. Semua murid sudah mendapat jawapannya, bukan? Cuba semak jawapan kamu dengan
jawapan yang cikgu berikan. Berapakah min bagi soalan ini? Ya, betul. Min ialah RM10.50. Murid-murid, berapakah pula julat bagi soalan ini? Cuba murid-murid beritahu cikgu, bagaimanakah cara untuk mengira julat? Ya, tepat sekali. Julat ialah nilai maksimum tolak nilai minimum. Sekarang, cuba selesaikan. Semua murid sudah ada jawapan? Bagus. Daripada data yang diberikan, nilai maksimum ialah nilai wang yang tertinggi pada jadual, iaitu RM20. Manakala, nilai minimum ialah nilai yang terendah, iaitu RM1. Jadi julat ialah RM20 tolak RM1, iaitu RM19. Nampaknya murid-murid sudah semakin faham dengan pembelajaran pada hari ini. Apa kata kita teruskan dengan latihan pengukuhan? Cuba murid-murid selesaikan soalan ini. Carta pai menunjukkan jisim sekumpulan murid kelas 6 dedikasi dari sebuah sekolah. Jumlah murid dalam kumpulan itu ialah 12 orang. Cari mod, median, min dan julat. Bagi menjawab soalan ini, murid-murid boleh mencari mod dengan menggunakan dua cara. Cara pertama, lihat peratus jisim terbesar. Peratus paling besar ialah 50%. Jadi mod ialah 35 kilogram. Cara kedua, bina jadual dan kira bilangan murid berdasarkan peratus yang diberikan. Mari kita selesaikan bersama-sama. Bilangan murid yang mempunyai jisim 30 kilogram ialah 25% daripada 8 orang, iaitu 25/100 darab 8. Cuba murid-murid selesaikan. Ya, jawapannya ialah 2 orang. Kemudian, kira berapa orang muridkah yang mempunyai jisim 35 kilogram? Bagus. 50% daripada 8 orang. Jadi, 50/100 darab 8. Jawapannya ialah 4 orang. Seterusnya, cuba murid-murid kira. Berapakah bilangan murid yang mempunyai jisim 40 kilogram? Ya, bagus. 25% daripada 8 orang ialah 25/100 darab 8, iaitu 2 orang. Daripada jadual di atas, kekerapan paling tinggi ialah 4. Jadi mod ialah 35 kilogram. Untuk mengira median, susun data terlebih dahulu seperti berikut. Terdapat 8 data. Jadi median ialah
purata jisim keempat dan jisim kelima, iaitu 35 kilogram tambah 35 kilogram bahagi 2, jawapannya 35 kilogram. Jadi median ialah 35 kilogram. Tahniah kerana murid-murid berjaya mendapat jawapan yang tepat. Bagus. Semua murid sudah bersedia dengan jawapan masing-masing? Mari kita semak bersama-sama. Min ialah 2 darab 30 kilogram tambah 4 darab 35 kilogram tambah 2 darab 40 kilogram bahagi 2 tambah 4 tambah 2. Seterusnya, 280 kilogram bahagi 8 ialah 35 kilogram. Jadi min ialah 35 kilogram. Murid-murid, teruskan mengira julat bagi soalan tersebut. Mari cikgu bantu kamu. Julat ialah nilai maksimum tolak nilai minimum. Daripada data yang diperolehi, nilai maksimum ialah 40 kilogram, manakala nilai minimum ialah 30 kilogram. Jadi julat ialah 40 kilogram tolak 30 kilogram, iaitu 10 kilogram. Syabas diucapkan kepada semua murid yang telah menjawab soalan dengan betul. Sebelum berakhir, cikgu ingin imbas kembali beberapa tips penting menjawab soalan penyelesaian masalah yang melibatkan mod, median, min dan julat yang telah dipelajari sebentar tadi. Pertama, baca soalan dengan teliti dan fahami kehendak soalan. Kedua, bina jadual supaya susunan data lebih jelas. Ketiga, mod, median, min dan julat adalah merujuk kepada nilai data, bukan kekerapan. Keempat, penulisan unit seperti RM, CM, KG dan sebagainya adalah penting semasa pengiraan dan menulis jawapan. Akhir kata, cikgu berharap semua murid memahami dan mengingati semua kandungan pembelajaran dan tips penting yang telah cikgu kongsikan pada hari ini. Cikgu mengucapkan selamat maju jaya kepada anda semua dan jumpa lagi. Bye-bye.